Hadirin sekalian, selaras dengan teras visi DS 2030, usaha mengoptimimkan modal insan memberi tumpuan kepada latihan yang sesuai untuk memenuhi keperluan industri negara untuk maju. Dengan mewujudkan rakan kongsi strategik bersama industri dan pihak pemegang taruh, kita akan dapat memadankan keperluan pekerjaan semasa dan masa hadapan Sarawak di samping menangani jurang dalam kualiti pendidikan. Antara inisiatif utama kerjaan Sarawak termasuk pembentukan Majlis Pembangunan Modal Insan atau HRDC dan mengukuhkan Sistem Maklumat Tenaga Kerja Sarawak atau SWIS, SWIS. Inisiatif sebegini mengenal pasti dan akan menutup jurang permintaan tenaga kerja penawaran ataupun supply demand gap. Di samping itu, kerajaan Sarawak turut menubuhkan pusat sains untuk memupuk dan meningkatkan minat dalam sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau STEM. Dari peringkat sekolah lagi, jelas pendidikan yang berkualiti tinggi dilihat sebagai asas untuk pembangunan ke arah tahun 2030 yang didorong oleh bakat ataupun talent, kemahiran dan inovasi.